Dia datang jamban, dia datang jamban. Push. Yes, nice. Selamat. Nice. Selamat aku cepat nice. Tukar pistol. Let's start it. Okay, kita main Allah baru nak ambil temen. Sialah. Okay lah, tak berah. Tak pakai teman. Lampak. Tak pakai teman. Aku rasa kalau aku masih beliau. Nik Reza. Dia beliau hilang. Janganlah. Burnham ni on semalam ni. Siapa? Burnham. Benham. Benham. Tinggi dia punya ping ni semalam ni. Ya. Dia masuk ke tu? Tak pasang pula. Ada orang ah. Ah, Warty masuk. Oh, dah warty ke sana lah pula. Delay. Apa delay? Lambat no eh. Ah, lambat. Tak sebab dah warty masuk tadi. Tak macam tu lah. Reza ni lawak orang ni. Alright. Rainbow Six Siege bermula. Mari kita lompat. Mana orang? Kita masuk ke bedroom. Basement. Woi, tu dah tu. Di bawah. Ha? Number 1. Tinggi. Oh, jumpa. Ya, lompat. Oh, jammer, run. Jammer ada aku. Wah. Woi, pintu ni kan. Woi, woi, si bola lebih Benham. Benham si bola lebih. Ah. 5 seconds before insertion. Touch ya. Hostage found. Oh, come on. What the? Now watch me now. Benham punya ping, kacau. Tengah best ni tadi aku tengah duk tembak apa. Halo. Benham punya ping kacau. Eh lah. Aduh. Eh aku tina ajib lah sial. Siapa? Hey. Ha. Aku tanya kat Facebook seorang tak jawab eh. Macam mana? Aku tanya kat Facebook seorang pun tak jawab. Tanya apa? Buka game lah. Ya ke? Haa. Dah buka game dah bro. Tak perasan ke aku? Tu aku baru tanya je tadi. Oh ya ke? Cek. Eh, dia orang mesti ada kat sini je. Ya. Kira lah betul lah.
Eh babi, mana mouse aku? Weh, mouse aku hilang, Cian. Mouse aku pergi hilang. Mouse aku hilang tu. Apa tak nampak, Amar? Tekan, tekan. Tekan button Windows dulu. Test try tengok. Dah. Tiba wujud. Oh, tiba. Alright. Najib, mana pergi semalam? Reza. Najib tak tahu dia. Fazrul ni, Fazrul main tu. Bukan Rifai. Fazrul. Eh, aku pakai apa ni? Ambil dulu. Oh, okay. Ambil quest orang satu. Reza lah tu. ADS deployed and ready to go. Reinforcing the wall. Reinforcing the wall. Okay. Main carpenter on that wall. Be advised, Op 4 has visual on the hostage. Okay, dito. Rolling back. Mereka datang. Mereka sudah menghampiri. Oi, semua big cantik ya. Dia orang masuk ke pintu mana? Tanya dia orang. Oi, dia datang ke situ. Dia datang kot tingkap. Ada kat chair bedroom. Chair bedroom ada. Dia duduk tepi tingkap. Chair bedroom? Jangan duduk tepi tingkap, aku ada. Aku tembak korang. Seorang ni atas bumbung. Dua orang atas bumbung. Alright. Ada atas kepala. Jangan gerak pergi dekat tingkap. Oops, nice. Jangan gerak. Aku saja spam. Dia tembak aku ke apa? Grenade ni mati dia ni. Ha, seorang ping tinggi masuk dah. Habis. Come on. Boleh? Mana boleh? Lampu apa? Lampu bilik ni. Mana ada tak cakap? Lampu ni kalau kau tembak pun tak padam. Sakit hati aku. Keluarlah lah. Dia ni permain nyuruk pula lah. Kejap lagi dia rushing lah tu. Dah lambat, dah masuk waktu dah lambat dia rush. Luar ni dia betul. Kau baru kan, lepas tu ni jaga aku tembak kau lagi. Korang ada dekat pintu ni. Korang ada dekat pintu ni. Pintu mana? Pintu depan ni? Oh, nice. Lagi awal. Ni Reza tembak geng. Yes, cantik. Maru jaga situ. Roger that. Aku rasa baton kau masuk jaga dalam pintu tu sana, Maru. Sini ya? Dia masuk. 10 seconds left. Sabarkan aja. Dia tembak gua, bye. Last operator. Time limit reached. Baru betul eh. Nice. Siapa yang mati tadi? Nah, 20. Aku nak ambil termit lah. Boleh lah. Alright. Termit. Terus. Hai, Benham. Aduh, janganlah punca. Tadi kes dia lah ni. Aduh, dah sebab dia masuk tempat lain terkeluar, dia masuk tempat lain terkeluar, dia masuk yang mana-mana selagi dia terkeluar.
Dah kacau kita dah. Sial aku terkeluar aku boleh benci gila tak masuk. Aku dulu main masa mula-mula dulu main dengan Europe, dengan Oceania macam ni lah. Ada remove, terimu, sakit hati aku. Oh dia tak ada host remove lah? Tak ada. Dia remove memang auto sebab ping. Need to find the hostage. Macam kita punya internet dah tak sampai kat dia tu. Dia terhilang terus tu. Weh tinggi bai. Waduh. Apa jema? Tu seorang. Lain kali ni. Siapa pakai? Siapa pakai? Oh, siapa pakai? Ah jatuh kali tu juga. Stalker. Stalker. Oh tu pasal. Dia tembak pun. Dia tembak. Asyik baik. Dia tembak jema. 5 seconds. Ada jema satu lagi dalam ni. Eh. Elok. Hostage found. Belah sana tu ada ni. Ada C4 jaga. Belah mana? Dekat sini. Mana CCTV ni spot-spot kalau balik. Aku dah tembak. Alright. Oh, spotted. Ada kamera lagi tu. Ah, push. Sakit. Apa? Sakit sangat. Belakang. Alah, tak sempat nak defend. Okey. Aku boleh flashbang. Gerak dia. Okey. Kenapa tak aku lupa lah. Tiga. M44. Bau. Woah, mak ayah. Okey. Okey dah. Tolong check lagi kat mana? Hilang. 444. Ayah. Dalam tandas ada seorang. Oh, jatuh pula. Babi ah. Dalam tandas. Apa tu? Dalam tandas ada seorang eh. Oh, tak sial lah. Tak satu lagi. Kita ada lagi cepat. Inilah nyawa kita. Pakai tiga je pun boleh. Dekat apa? 4 eh? Dalam tandas itu. Dalam tandas. Dia datang. Lagi tu orang aku tak tahu kat mana. Kat mana? Dalam bilik kecil. Nice. Tobaik. Aku ingat aku habis close, dia betul sel. Tak nampak dia? Pun dia tembak ke? Tu lah. Pilih ni siapa dia? Master ke? Yes, Benham bunyi, dia keluar. Bunyi kipas apa kuat ni? Kipas aku ke? Kalau kipas aku tak ada. Kipas aku tak ada kot. You need to protect the hostage, secure the room. Alright. Nak keluar ke nak masuk? Shield kat stage. Ammo kat stage. Roger. Shield ammo. Okay, Alright.
Oh, what? Roger that. Ada dekat luar, Siapa? Dia tengah letak bom. Amaro bet. I don't know. Amaro bet bet Amaro. Kau jaga dekat ni, bang. Oh, what the fuck is this? Oi, nasib baik. Tak apa, aku jaga tingkap. Termat. Nice. Ya. Dah. Dah. Ke belakang. Oh shit. Jaga dekat belah kiri shield. Woi, aku kena hit. Nice. Kanan Amaro. Kanan. Sini. Wow. Kanan kau je. Ha, okey. Lempuk betul. What? Dia datang jamban. Jamban. R4 last operation. Push. Yes, nice. Selamat. Nice. Selamat aku cepat tukar pistol. Perlu habis pula kan. Nak tukar. Aduh. Nice. Flawless. Fear tu, fear.